Okey. Bismillah. Kita sambung sikit lagi video tentang isim maf'ul. Sebagaimana kita belajar makna isim maf'ul pada awal sebelum ni. Isim maf'ul boleh dibuat, dihasilkan, boleh kita hasilkan kata nama terbitan dia daripada fi'il mudhari' fi'il muta'addi. Okey. Asalnya muta'addi. Mungkin soalan timbul, kalau bukan fi'il muta'addi, boleh tak kita nak buat isim maf'ul dia? Okay? Sebab ikut ta'rif, isim maf'ul adalah isim yang dihasilkan kata nama terbitan dia, mushtaq dia adalah fi'il mudhari' mabni al-majhul untuk fi'il muta'addi. Okay? Soalan yang timbul sekarang ni, boleh tak kita nak hasilkan kata nama terbitan daripada fi'il lazim? Okey. Sedangkan kita tahu sepatutnya fi'il muta'addi. Kalau nak buat fi'il lazim macam mana? Maka rajihin beritahu sahha zalika, boleh dibenarkan. Betul, boleh buat mengikut kaedah-kaedah yang belajar sebelum ni. Okey, atau wazan maf'ul. Okey. Tapi dia kata walaupun nak buat fi'il lazim tersebut sebagai isim maf'ul, syarat dia lah kena guna syibih jumlah bersama dengan fi'il lazim tersebut. Okey, kena guna syibih jumlah. Okey, kamu tahu dia kata wa anta ta'lamu syibih jumlah. Okey, istilah syibih jumlah ni awak dah jumpa sebelum ni bila kita belajar bab khabar. Kita ada khabar mufrad, khabar jumlah fi'liyah, khabar jumlah ismiyah dan khabar syibih jumlah. Okey. Syibih jumlah adalah apa yang terkandung daripada zaraf dan wa majrur. Ada zaraf dan ada jar wa majrur, maka dia adalah syibih jumlah. Okey. Wa la'allaka tadhakkaru anna syibih jumlah yu'addi wazifatul maf'ul bih. Bagaimana dalam ilmu nahwu juga dia kata syibih jumlah ni dia mengikut setengah pendapat ahli nahwu, syibih jumlah tersebut fungsi dia juga berfungsi sebagai maf'ul bih. Syibih jumlah tu sendiri ada makna maf'ul bih padanya. Okey, bermaksud objek. Okey. Fakana al-fi'l sar muta'addi sa'ala'alah, walaupun fi'il lazim apabila di hujung ni ada syibih jumlah, contoh bih ni kan, dan majrur ni bani huruf jar, dhamma ni majrur, maka ini ada makna seperti makna maf'ul bih. Okey, apabila bihi ni ada makna maf'ul bih, di zahaba ni seolah-olah dia adalah muta'addi dari segi makna bergabung dengan syibih jumlah. Jangan kata pula zahaba tu lepas ni dia tu fi'il muta'addi, tak, dia tu fi'il lazim. Tapi bila kita ubah kepada mazhub bihi ni, ada syibih jumlah ni, ada setengah pendapat mengatakan bahawa dia tu ada makna seperti maf'ul bih. Sebab itulah dalam Roji beritahu bahawa kita boleh buat mushtaq isim maf'ul bagi fi'il lazim dengan syarat, mesti bersyarat. Tak boleh saja buat zahaba mazhub. Zahaba tiga huruf nak buat wazan maf'ul macam kataba maktub. Kataba tak apa, kataba tu sebab fi'il muta'addi. Okey. Kataba menulis dan ada objek yang kena tulis. Tulis buku, tulis surat, tulis pelajaran. Jadi buku, surat, pelajaran tu kita nama sebagai maf'ul bih. Berbeza dengan zahaba. Zahaba bukan fi'il muta'addi, dia adalah fi'il lazim. Maka tak perlu berobjek. Zahaba pergi. Pergi ke dapur, pergi ke sekolah. Tak ada objek pun sana. Okay? Tapi kalau nak buat atawazan isim maf'ul boleh. Zahaba jadi mazhub. Mazhub dengan syarat tambah kat belakang tu bihi. Mazhub bi darajah ke, bi sayarah ke. Hi ni maknanya boleh gantilah mana-mana kata nama yang lain. Tak semestinya hi. Awak letak bihi tu je letaklah. Bi sayarah ke, bi apa-apa kan. Bila letak perkataan. Datang ja'a. Saya datang ke majlis. Jadi datang ke fi'il lazim. Okay. Nak buat atas wazan maf'ul. Okay, sebab dia ada alif ni. Sebelum akhir ada alif tiga ayat ji'u, jadi maji ibihi, kata maju asalnya maji'u,
asalnya majiu kan, maf'ul majiu. Kerana dia tu juaf, tengok balik dah juaf, kena buang waw dia tu, kekal jadi maji, maji bih. Okey, maji bih. Alright. Ini adalah isim maf'ul. Letak syibi jumlah di ujung dia. Okey. Sifah maksuf. Okay. Maksuf tapi kena letak alaihi. Alaihi syibi jumlah. Hamma ni isim fi'il lazim Hamma mustahammu fi. Mustahammu. Sara. Asalnya sayara Kalau ikutnya masyur. Kerana dia ni fa'ilah di tengah ajwaf ni. Okay, tengok balik video sebelum ni yang mana kalau ajwaf asalnya masyur kena buang waw jadi masir. Okey. Dara asalnya dawara. Kalau ikutnya madwur. Ada dua waw. Okey. Ada dua waw sebenarnya madwur. Boleh kena buang satu jadi madur. Ini semua adalah fa'il ajwaf Ajwaf. Okey. Di ajwaf maka buat isim maf'ul dia rujuk pada video sebelum ni. Okey. Maka kena buang waw. Satu waw Kena buang waw ni. Tapi oleh kerana asifa istahamma sara dara ni semua fi'il lazim, maka boleh buat dia isim maf'ul bersyarat Iaitu di hujungnya ni mesti ada syibih jumlah. Okey. Alaihi syibih jumlah jar majrur. Fihin syibih jumlah jawab majrur. Wara'ahu ni syibih jumlah digunakan zaraf. Zaraf makan. Aulahu ni syibih jumlah tapi dia bukan jawab majrur tapi zaraf. Okey. Baik. Seterusnya ada dua lagi poin. Nombor empat. Yang ni tidak ikut kaedah. Yang ni sebagaimana saya sebutlah kena terima seadanya lah Konsep bahasa sebegitu. Okey. Ghairu kaedah. Berikutnya, ajan nahu ni empat huruf. Ajan nahu. Kalau ikut empat huruf, kena buat macam atau wazan muf'alun kan, muf'al. Tapi tidak. Buat seolah macam tiga huruf juga. Junun atau wazan maf'ul. Hamma, mahmum, salah. Semua ni empat huruf. Sepatutnya kalau empat huruf, kena buatlah kaedah. Seperti mana yang empat huruf. Tapi tidak. Kerana tidak ikut kaedah, lepas empat huruf ni, Arab sebut dalam bahasa Arab, dia punya isim maf'ul bagi jannah, hamma, asalla, seolah-olah macam tiga huruf. Majnun, mahmum, maslul. Macam katabah. Katabah, maktub. Rosa, madrus. Okey? Sedangkan ini empat huruf, bolehlah buat. Ikut ini. Tapi oleh kerana dia tidak ikut kaedah, kita kena terima seadanya. Jadi asalla, isim maf'ul dia ialah maslul. Okey. Begitu juga ada beberapa lagi bentuk kata-kata bahasa Arab yang mana tidak seperti mana yang kita baca tadi, maf'ul, muf'alun tadi. Namun begitu makna dia tetap isim maf'ul. Contoh fa'il, fa'ulah, fa'ilun. Tiga-tiga wazan ni, tiga-tiga abniyah bentuk ni okey, ada makna isim maf'ul. Walaupun tengok macam isim maf'ul pun yang terbelajar ikut kaedah tu okey, ini semua tidak ikut kaedah dia adalah kena terima seadanya sebab itulah salah satu setengah-setengah pelajar dia berpendapat bahasa Arab susah ni adalah kes-kes sebegini itu tidak ikut kaedah sebagaimana kita belajar Jadi itu kena terima hakikat bahawa belajar bahasa tidak seperti mana kita belajar matematik, tidak sama kita belajar sains. Bahasa sifat dia tu tidak ada yang ikut kaedah, ada yang kita kena terima seadanya. Sebagaimana contoh yang saya beritahu sebelum ni, sapu bukan pesapu, dia adalah penyapu. Kenapa tak boleh kata pesapu? Memang daripada kecil lagi kita dengar perkataan penyapu, bukan pesapu. Tari, kita tak kata petari seperti mana tani, petani, walaupun tari, tani tu ejak dia dekat-dekat lah. Kenapa tak ada kata tari tu seperti petari, seperti mana tani tu petani. Kenapa tani tu kita tak kata penani macam penari tadi. Okey,
Jadi itu maksud dia, konsep bahasa kita kena terima. Dia nama sebagai simai, kita kena ear see, kita cuma dengar seadanya. Kita terima sebagaimana yang kita dengar sebelum ni. Okey. Jadi saya rasa untuk yang nombor 5 ni, ketiga-tiga bentuk fa'ilun fa'ulah ni, silap baris fa'ulah, fa'ilun. Okay, ketiga-tiga ni ada makna isim maf'ul. Jarih yang terluka, yang dilukai, yang terluka. Qatil yang kena bunuh, yang terbunuh. Terluka, terbunuh, yang kena sembelih. Mazbuh, zabih yang disembelih, yang kena sembelih. Okey. Ila akhirih, Allahu alam. Jadi selesai untuk tajuk mustaqat bagi isim fa'il, sirah mubalaghah, sifat musyabahah, isim maf'ul dan isim zaman wal makan. Kita saya dah jelaskan daripada Google Meet semalam. Okay, wallahu alam. Kita akan sambung pada minggu hadapan, minggu ke-10 untuk tajuk yang baru pula. Wallahu alam.